Reload. Lili, cover, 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 cover. Di belakang sikit. Abi, tembak jauh tak boleh pakai dia. Lili, Lili, belakang sikit. Baki tim belakang tadi mana? Pak. Ya, ya. Aku tengok Usha. Apa tim lagi? Dua tim lagi. Dua tim lagi. Aku dengar saya music dalam suit kau. Nampak lah. Ya. Cik nak dengar sikit. Dekat sikit. Memang lagu macam lagu Doom sekejap. Doom Eternal. Oh, music aku off. Eh, patut aku tadi tu dia tak dengar music. Bodoh. Siap. Oh, aku nampak lah rumah kuning. 3 lawan 1 lawan 1. Okay. Oh, wait, sorang lagi, sorang lagi. Gas is closing in. Wait, are you... Huh? SW, wait. Okay, okay. Wait, are you mother sucker? Oh, okay, nampak. Jom, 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 jom. Aku nak strike. Builder 2-0, good copy. Cluster strike away. Tak kena. Bye. Another win. Juggernaut. Macam aku tak payah pakai Juggernaut. Aku tak ada kill. Tak ada. Aku dapat crate orang. Ada orang, ada orang sini. Apa ni? Depan dengan gate aku ke? Ada gate datang, ada gate datang. Boleh, boleh. Haa, tak boleh. Oh. Satu je habis eh? Haa, satu je. Apa yang dia tergabur? Gede, jalan. Haa, comel sel. Ada kereta lagi eh. Dia dah lari lah. Lari. Dia nampak kau tu. Ada macam satu kereta berat eh. Berat tu. Kalau ada orang pulang kau. Go. Oh, dah ambil lah. Dah ambil. Fuck. Lebih nak dia ambil. Bobi kawan kena ni. Ya. Ada orang ni. Setting a charge. I'm hit. Bibi, sini bibi. I'm moving up. Oh shit, kakak. Dah genap eh. Ya, yeah, dengar dulu. Jangan play langkah, play langkah. Allah. Eh, mati. Yes. Wah. Yes. Oh. Eh. Lama main. Yes, mati. Baik bit. Loot. Reload. Bapak lah mati siapa mat tu. Nice. Korang tu ambil kereta. Kau bawa je kereta. Aku beli loadout untuk korang. Eh takpe takpe. Kita orang pergi balik tempat dia. Oh kita boleh ambil tu. Fuck. Ya boleh. Aku ambil lah. Okay. Nanti kau ambil kereta kerja. Ada orang. Kereta meletup. Ada beat. Team wipe. Nice.
Haa, saya berat tu. Lempak saya kereta ni kecil. Aku tak boleh buy, saya rebuy. Oh, atas ni, what are you? Eh, bukan highway ni, atas ni. Pilih, pilih, pulak, pulak. Aku ambil. Ambil. Babu. Well, baik. Kau ada beli heal. Spare cash here. Kau beli seri baik. Hello. Kita dah buka trophy system ni. Anyone kau need bawa, this? Kau bawa kereta. Nanti kalau ada satu lagi kita go. Alright. Biru full bar ni kan? Mana? Biru ke full bar? Haa. Oh. Okay, nice. Dah pergi, Zik? Go, pergi. Okay. Nanti dimbat. Nice. Allah. Depan tu ada lagi. Depan tu lagi. Sekejap. Depan ni tadi ada orang. Heading there. Ah. Oh, tu. Takut kau. Tu siapa dah takut nanti yang getuk. Ya, aku pick up. Aku pick up pit. Moving. Okay. Thank you. Oh, okay. Okay. Down Mamat ni, Diego. Ada dua Juggernaut, kau nak buat pun? RPG, ada RPG tu. Gas closing in. Relocating the safe zone. Gimana ni buru Juggernaut ke? Enemy! Dead! Berat buru Z! Okay. Dia datang, Kita Bawah. Kiri. Heading there. Bawah. Dua Juggernaut lawan. Kau nak lawan? Oh, cluster. Dia tembak aku tu. Mana je benda tu kah? Tak mati ke? Bro. Jap. Belakang kau, Pit. Jaga sini. I'm moving up. Okay, sekejap. Aku. Tak luak lah nyawa aku. Down. Ya, tu ni nyawa. Wallbang mati. Jaga nak mati. Okay, aku bajai atas ni. Boleh tak? Jom. Aku nak try kak. Ada down lah sorang. Okay. Bumbung kanan, Bik. Kau dah datang? Lagi tu. Oh, ya? Takut kurang lah. Come on, bitch. Kau kena bunuh orang ni, aku rasa. Kan? Kena bunuh orang ke? Lah, ya. Oh. Oi. Wah, dia orang invite. Ngemat tu kat atas. Over there. Enemy dropping into the AO. Come on, bitch. Come on, son. Nelly. Bapak dia tu. Oh, dia lagi tu. Ada orang ramai, Pete, bawah ni. Lagi, ya. Okay. Kacau dua yang pergi. Okay. Teammate has been designated. Dalam tu. I see movement. Zik, nyawa kau kurang tu, kau kena bunuh seorang. Wah. Bapak. Babi, duduk lagi. Oh,
jauh, jauh aku, jauh ada. Woo. Oh, ah, tu kena kill orang. Ah, ah, tu. Ni kena kill. New safe zone located. Over there. Baik, baik. Ada lagi, ada lagi. Ah. Dekat aku, dekat aku je. Sini, bunuh-bunuh aku. Berapa kat view? Belakang ni ada orang. Okay, okay. Mati je. Dekat aku finish. Okay. Aku dah boleh naik. Ni, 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 ni ada. Jangan, jangan tu, jangan tu. Naik, naik. Pula aku guys. Oh, aku mati. Dekat tu, cafe. Nyawa kau lagi. Cafe, cafe. Dua ni. Kat kanan, kanan. Alright, nice. Cun, cun, cun. Seorang lagi, 1v1. Mampu lah kau. Dari depan, depan, depan. Titi kiri, titi kiri. Titi kau? Ah, kiri. Bro. Push, push. Tak, seorang lagi, seorang lagi. Memang dia go tu. Go je, go je, go je. Tengah shield. Hello, motherfucker. Okay, nanti kau mati. Alright. What the heck, sir? 18 kill. Jamin, jamin 100% tu. Apa ah. Laki-laki gila. Oh, aduh. Patutlah. Aku dah tadi 2-3 separuh siapa.